Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali memukau hadirin dengan gesekan biolanya melalui tiga buah lagu yang cukup-cukup bermakna. Ya, tambah istimewa persembahan pada Majlis Haiti Amal Yayasan Universiti Multimedia YUM itu dipersembah pada hari ulang tahun kelahiran beliau ke-93 hari ini. Ya, ia disambut hanya dua hari selepas sambutan ulang tahun ke-94 suami beliau yang juga Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Memulakan persembahan dengan lagu Secret Garden, Tun Dr. Siti yang diundang khas berjaya menyentuh hati hadirin. Tidak kekok beraksi atas pentas, Tun Dr. Siti terus membuai perasaan penonton dengan dua lagu seterusnya, iaitu Gubahanku dan Terkenang-Kenang. Beliau kemudian mendapat kejutan daripada pihak YUM melalui acara memotong kek ulang tahun beliau. Ya lapas bismillahirrahmanirrahim, silakan memotong kek. Terdahulu, Tun Dr. Siti yang pernah menjadi Chancellor Universiti Multimedia menerima penyerahan dana wakaf ilmu daripada penaja kepada YUM. Ia bertujuan membiayai pendidikan pelajar universiti berkenaan yang kurang berkemampuan. Majlis turut dihadiri Chancellor MMU Tun Zaki Tun Azmi dan Pengerusi Telekom Malaysia Rosliman.